So pihak IPK Kuala Lumpur, JSJK IPK Kuala Lumpur telah membuat satu serbuan di dua premis pada hari Jumaat yang lalu, di mana telah pada premis pertama telah menangkap sebanyak 4 lelaki, iaitu 4 lelaki daripada negara China. Dan didapati bahawa sindiket ini, 4 orang ini telah berkecimpung dalam bidang ini selama 6 bulan. Mereka menyewa di kondo itu sebanyak RM4,000 sebulan. Dan bagi premis pertama tu, umur mereka 4 orang tu antara 30 ke 40 tahun. Premis kedua pula, setelah pasukan ini raid premis kedua, dia sebenarnya premis ini bersebelahan, ya, berdekatan dalam satu kondo itu. So premis kedua kita telah tangkap 5 lelaki. Ini a bit interesting. 4 lelaki Taiwan dan 1 wanita daripada negara China. Dan umur mereka antara 20 hingga 35 tahun. Dan barangan yang dirampas pun sama, komputer riba, telefon bimbit, wang. Dan mereka ini telah berada di negara kita daripada percakapan mereka selama setahun, dan mereka akan berubah-ubah tempat. Ya, so pihak kami telah mendapat maklumat dan telah menangkap mereka. Dan the interesting one is lelaki Taiwan, salah seorang lelaki Taiwan ditangkap itu dikenaki oleh negaranya sendiri atas kesalahan dadah. Dan pada hari Sabtu 28 hari bulan, pihak IPD Dan Wangi, JSJK Dan Wangi berserta dengan JSJK Bukit Aman telah pun membuat satu serbuan di sebuah hotel di Bukit Bintang dan telah berjaya menangkap seramai 29 orang tangkapan, yang mana 6 adalah warga negara Malaysia, 22 warga negara China dan 1 lelaki Taiwan. Umur mereka antara 15 hingga 40 tahun. Dan mereka pun daripada pengakuan mereka, mereka telah hadir di sini sebanyak Januari 2020 tahun ini. Dan mereka telah menyewa bilik di hotel itu, berupa bilik sebanyak RM60,000 sebulan.